Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Usyair Ganjar yang mundik dari sekolah kebahasaan Adat Jalan Cikajar Daerah Pundalangat IBM 403. Saya akan membuat lompatan menembak. Ketinggian sebelum lompatan 205 cm. Ketinggian selepas lompatan 260 cm. Ketinggian selepas lompatan 260 cm. Lompatan sebelum lompatan 205 cm. Selepas lompatan 260 cm. Beza 55 meter. Sentimeter. 5